Kalau Mak Rempik tu kita senang je, kita bagi dia lagu. Lagu tu slow, slow, slow. Dulu Ustaz ada kan? Ada. Macam mana Ustaz? Aku lepas kau. Tapi kalau macam saya punya, kau punya romantik. Saya punya romantik slow. Sebab dia masuk. Kita layan man, kita dengar sikit. Boleh ya? Man, layan lagu Mak Rempik terbaru ke. Abang masa tu ada bang tengok saya final? Tak. Tak tengok, tak tengok keluar. Ada yang mantok-mantok, ada pula yang gebu-gebu. Alamak. Mat Rempik suka buat aksi pacak ke depan. Meternya boleh pergi sampai 18. Malam minggu, malam kita tengok persembahan. Ada yang buat macam ni, ada pula tonggeng ke depan. Mat Rempik, korang memang berani. Kau buat Superman, kau tinggi pula pakai tangan kiri. Geram Ustaz, geram. Apa jalan, Mak? Kau lepaskan geram. Mak Rempik, kau wekan sana sini. Kita tanya, dia cakap hobi. Tapi ada yang ni, yang tunggu-tunggu ni memang tak keluar masa final tu. Mak bapak, sudah lama berpesan. Bawa motor tu perlahan-lahan. Perlahan tu ya? Perlahan-lahan. Jangan kau ikut perangai syaitan. Kalau kau jatuh, Mak redikan kain kapan. Oh. Tepuk sikit, friend. Alhamdulillah, Ustaz. Sampai juga, sampai juga. Tu dekat Indonesia. Dekat Malaysia? Ha. Kalau dekat China pun ada. Ada you? Ada. Saya pernah sampai sana. Tapi dia memang Mak Rempik dan kacau. Mak Rempik. Piao si kursin capi. Piao si kisapun ni cecapai. Mak Rempik. Piao ni si cepun ni cecapai. Kalau campur. Mak Rempik. Nyeng-nyeng-nyeng cepun si cecap. Piao ni si. Nasku dinangku pergi kecil. Pai. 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 Malam pit, cik suruh ni cak, oh lalas. Melayu pun ni tak Islam. Cik pun cik dah cik. Astagfirullahaladzim. Inna lillawak sudah tidak ilmu. Islam pun ni cina tu. Masya Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Tepuk sikit berlah. Sampai dah ke Cina lah sama ni. Cina. India tak ada. India ada. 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 Ustaz cakap je. Marum pi kudiadun kudiadun ling. Marum pi ni nak kudiadun ling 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 kadu ling ling kadu ling ling inspektor sahab ayo yo. Marum pi kudiadun ling kudiadun ling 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 kau tambu ya. Marum pi Islam juga tak Islam juga ni nak kadu ling. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kali ini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arif. Allah. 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 Wah wah wah. Yaar kodi ya ustad ni kodi. Yaar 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 yena love kali ya. Yaar ga ri ru kona yaar ile. Hey hey hey. Hey bayarke. Moongi ki naal. Yaar kodi kaatir ye. Ya kali ye. Ha. Ni kau dah bumbap lompat. Okey man, okey man, okey man. Ada. Lagu ni